K-fry Korean. Kita pilih. Crazy spicy cheesy. Bumbu apa tu sih? Bumbu crispy boneless thigh meat. Deep in spicy, honey, original cheese fried chicken bumbu. This eye are free. Thank you. Menu dah sampai. Ini apa? Seafood. Spicy noodles. Seafood spicy noodles. Rasa dia. Sutung. Sutung. Second. Second menu. Cheese dia mozzarella. Mozzarella kan? Dah peminat cheese tegar. Boleh lah tak? Sudah makan ni. Minum layan macam ni yang masam-masam sebab dia cheese kan. So sekarang tengah tunggu mango. Mango. So, mango gangster. Ada dia. Sedap memang, sedap memang. Berbaloi lah beratur panjang gila tadi. Our last menu. Dia jatuh. Brain freeze. Dia rasa untuk 5 orang makan pun boleh ni. Kan? Okay, dah siap makan. Total hari ini